أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم <applause> الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها Rabbi yasir wa la tu'asir bil khair Amma ba'du Ok, Alhamdulillah Bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT Yang melimpahkan rahmatnya kepada kita Sehingga kita dijemput dan Dibuka hati untuk datang ke sini pada pagi ini Tidak lain tidak bukan Semoga kita datang ke sini untuk mendengar beberapa ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada nikmat yang lebih besar dalam hidup orang yang beriman. Mereka nikmat nikmat memahami ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tak faham kata suami, suami seorang yang baik, seorang yang kaya kan, seorang pemurah. Tapi dia cakap kita tak faham. Rugi tak? Rugi tak? Kalau suami jahat, kalau tak faham, okey kan? Begitu juga kita duduk dalam satu syarikat. Syarikat yang besar, bos pula sangat baik, sangat pemurah, sangat penyayang. Tapi setiap kali dia cakap, kita tak faham. Rugi tak kita? Kita akan rasa tak kerugian. Okey, lepas kita rasa... <coughs> lepas kita rasa kerugian tu dalam satu syarikat yang besar, bos pula penyayang, pemurah. Tapi setiap kali dia cakap, kita tak faham. Kita rasa sangat rugi. Lepas rasa rugi, apa kita buat? Apa kita buat? Kita biarkan dalam keadaan tak faham. Sedangkan orang lain dah. Sedangkan orang lain, pekerja yang lain, dah banyak dapat kelebihan. Sebab mereka faham apa yang bos cakap. Bos bagi bonus, bagi kelebihan, macam-macam. Sebab dia faham. Kita tak dapat kelebihan sebab kita tak faham. Okey, lepas kita rasa rugi tu, apa kita buat? Hmm? Apa kita buat? Huh? Kita akan usaha untuk faham apa yang bos cakap. Betul tak? Kita tak akan biarkan kita dalam kerugian setiap hari. Kita akan belajar bahasa bos tu kan? Itu baru bos. Dia adalah manusia. Dan kelebihan dia pun sangat terhad. Kasih sayangnya sangat terhad. Pemurahnya pun sangat terhad. Sebab dia manusia. Cuba bayangkan yang kita tak faham ialah kata-kata pencipta manusia. Pencipta langit dan bumi. Yang kasih sayang dia tidak ada had. Kepemurahannya tidak ada had. Kehebatan kekuasaannya Tidak ada batas hmm. Cuba bayangkan Bahawa banyak kita rugi Betul? Tapi kita rasa tak kerugian tersebut? Setiap kali kita baca orang tak faham Setiap kali baca kita tak faham Kita rasa tak satu kerugian yang besar? Tak rasa? Kenapa tak rasa? Hmm? Apa dia? rasa. Tepat rasa itu apa buat? Oh baru nak baru nak datang, baru nak jumpa ya. Tapi tak faham sejak bila? Sudah lama. Kenapa tak jumpa saya lama dulu? Tak betul. Jumpa online lah. Jumpa online lah. Oh datang ni sebab nak jumpa saya bukan nak faham Al-Quran. Betul betul kan ya? Ha? Tapi benda yang benda yang simple je kan. Kalau bab dunia bila tak faham kita akan buat apa saja. Sampai tak sanggup belajar bahasa Inggeris, sanggup buat kursus kan. Macam-macam kursus sanggup tinggal anak isteri untuk apa? Untuk mendapat kelebihan dalam kerja. Tapi dalam bab akhirat kita banyak terlepas, banyak kerajaan. Macam kita tak buat apa-apa, betul. Kita biarkan kita tak faham Quran ber, bertahun-tahun macam tak ada usaha. Bila tak ada usaha, kita macam tak rasa pun kerugian. Betul tak? Betul. Sebenarnya tak faham Quran bukan setakat rugi. Tapi Allah mencela orang yang tak faham. Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfalaha? Kenapa mereka ni tak mentadabbur al-Quran? Ataupun hati mereka terkunci. Allah mencela siapa ni dalam ayat ni? Ayat ini Allah mencela orang kafir. Orang kafir dia menentang Rasul. Sebab apa? Kenapa dia menentang Rasul? Tak faham. Ha? Tak faham. Tak ha? Tak orang kafir faham tak Quran? Ha? Eh orang kafir orang musyrik Mekah Arab kan? Al-Quran bahasa apa? Mereka faham tak? Kenapa dia menentang Rasulullah? Ada sebab tak faham Quran? Faham. Ha? Kenapa mereka? Kerana mereka tidak terdebur. Kerana Nabi membawa Al-Quran. Sebab sebelum Nabi bawa Al-Quran, orang kafir menentang tak Rasulullah? Ha? Tak menentang kan? Bahkan dia Nabi adalah? Al-Amin. Sangat mulia Nabi di sisi orang musyrikin. Tapi Nabi yang sama, yang dipuji, yang dipuja 40 tahun, tiba-tiba Nabi cakap pasal Al-Quran, orang kafir menentang habis-habisan. Mereka faham tak Al-Quran? Ha? Faham. Sebab mereka faham, mereka menentang. Betul? Kalau mereka tak faham apa isi dalam Al-Quran, mereka tak akan menentang. Mereka faham Nabi nak bawa Al Quran. Apa makna al-Quran? Jadi mereka kena tukar akidah mereka. Mereka kena tukar gaya hidup mereka. Mereka kena tukar akhlak mereka. Mereka kena tukar cara kehidupan. Semua kena tukar. Oh, ini tak boleh. Ni faham. Jadi mesej al-Quran difahami tak oleh orang, orang Arab? Difahami. Difahami, tapi Allah mencela afala ya baru menunjukkan Faham dengan tadabur berbeza. Faham tapi tak amal, belum tadabur. Sebab itu Allah, Allah tak mencela orang yang tak faham. Dan Allah tak mencela orang yang tak baca. Allah mencela orang yang tak tadabur. Maksud apa? Tak faham dan amal. Jadi kalau orang kafir Allah cela sebab tak tadabur, orang Islam Agak-agak Allah celah ke Allah senyum? Hah? Double Kamu mengaku Islam, mengaku beriman dengan Allah, mengaku beriman dengan Al-Quran, tapi tak faham. Kenapa? Orang kafir tak mengaku pun beriman, bah mereka terang-terang menentang. Okeylah. Yang kamu tak menentang, tak faham juga. Faham tak? Sebab itulah hari pertama lagi Hari pertama lagi Allah cakap apa? Bila turut Al-Quran pada Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam Mula-mula ikhra kan. Baca Baca tu apa maksud baca? Baca adalah satu proses untuk Mendapat ilmu Ilmu apa ni? Ikhra bismi Baca dengan nama Tuhan engkau yang mencipta mana kamu baca sampai kamu kenal siapa Tuhan kamu? Siapa? Allazi khalaqa. Yang mencipta pula daripada apa? Min min alaq. Daripada Siti si Siti Aimani yang hina tiba-tiba jadi rupa macam siapa? Syahmi. Tiba-tiba rupa macam Ustaz Azif. Tiba-tiba rupa macam Haimani sama betul tak? Sama. Tapi dengan Haimani yang sama, Allah boleh buat berbagai bentuk rupa manusia, warna kulit, bahasa, rambut lain, mata lain. Betul tak? Baca sehingga kamu kenal siapa Tuhan kamu. Itu maksud ikhraq. Bukan baca ikhraq sehingga kamu betul tajwidnya. Sebab tu bila turun al yang pertama kan. Dan lepas tu ayat ya Muzammil. Nabi ada buka tak kelas tajwid? Ada. Ada tak, tak syllabus Iqra ke Qiraat tiga? Al-Baghdadi ke ada? Ada ke tak ada? Tak ada. Sebab apa tak ada? Sebab apa? Sebab tujuan Al-Quran diturunkan untuk apa? Allah kata apa? Dalam surah Al-Insan. Surah Al-Insan. Inna nahnu nazzalna al-Quran. Ha sambung. Siapa hafiz? Siapa yang hafiz Quran? Tak ada. Siapa yang bernama Hafiz? Oh, dua-dua tak ada. Inna nahnu nazzalna alaikal Quran tanzila. Sesungguhnya kami telah turun kepada engkau Quran zila secara beransur-ansur. Tengok apa Allah nak cerita kepada Nabi. Kami sesungguhnya telah turun kepada engkau Al-Quran secara beransur-ansur. Kenapa Allah turunkan secara beransur-ansur? Kenapa? Ha? Sebab Quran diturunkan untuk diamalkan. Bila untuk diamalkan, kena beransur-ansur. Kalau hari itu turun ayat pasal solat, hari itu turun ayat pasal haram arak, hari itu turun ayat pasal kenapa ketuduh, apa jadi? Hancur. Aisyah kata kalau ayat Quran turun sekali go, semua orang ketolak Islam. Tapi Quran diturunkan untuk difahami dan untuk diamal, maka turun secara berasur-asur. Dan lepas tu Allah kata apa? Fasbir. Sabar. Fasbir sabar Sabar untuk apa? Lihukmi rabbika Kepada hukum Tuhan engkau Mula-mula Allah kata kami turun Al-Quran secara beransur-ansur okay? Lepas tu Allah kata apa? Sabar Apa kaitan turun Al Quran dengan sabar? Dia bila terdebu kena banyak Banyak berfikir Untuk apa? Tak untuk menjawab soalan ustaz. Ha. Jadi apa? Allah kata kami turun ke Al-Quran secara beransur-ansur. Lepas tu je Allah kata sabar. Sabar pula bukan untuk Quran. Allah dah tukar dah. Tadi kata Quran. Sekarang sabar li hukmi rabbika. Terhadap hukum Tuhan engkau. Kami turun Quran. Kamu kena sabar dengan hukum Tuhan engkau. Apa maksud tu? Secara logiknya bila Allah kata kami turunkan Al-Qur'an kepada engkau. Lepas tu logiknya Allah kata apa? Macamlah bersyukurlah sebab aku dah bagi Quran. Tak. Baca pun tak ada, bersyukur pun tak ada. Sabar, sabar. Sabar. Kenapa kena sabar? Sebab dalam Quran penuh dengan hukmi rabbika. Hukum Tuhan engkau yang kamu kena faham dan kamu kena amalkan. Nak faham, kena sabar. Nak amal? Tapi kalau setakat nak betulkan tajwid, perlu tak sabar? Ustaz saya betul-betul sabarlah nak belajar tajwid. Mana ada kan? Tiga bulan habis. Betul tak? Sabar untuk apa? Untuk faham Al-Quran. Sebab dalam Quran penuh dengan hukum, peraturan hidup. Yang ini boleh, yang ini tak boleh, yang ini haram. Maka sebab itulah untuk mendapat kekuatan sabar Allah kata apa kepada Nabi lepas turun ayat Iqra ya ayuhal muzammil bangun malam ayat pertama tu bangun malam eh apa kaitan pula pernah tak kita bila baca Quran tok guru Quran cakap bangun malam ada siapa belajar Quran ada tok guru Quran cakap nak belajar nak belajar Quran ke? Okey, kamu kena bangun malam. Ada tak ada? Kalau tak ada kita terus tinggalkan guru tu dah. Kalau ada. Kenapa Allah kata baca Quran? Lepas bangun malam. Bangun pula berapa jam? Allah suruh Nabi bangun berapa lama? Ini peringkat hari hari pertama bukan di hujung kehidupan Nabi ini. Hari pertama turun Quran baru dua tiga ayat. Tiba-tiba Allah kata, Ya Yuhal Muzzammil. Dalam Nabi gedebar, takut, turun wahyu. Nabi Aisyah kata, uh, Khadijah berkata, rehat. tiba Allah kata apa? Bangun. Kenapa? Inna senulqi alaika qawlan saqila. Sesungguhnya kami akan turun pada engkau perkata yang sangat berat. Quran bukan ringan. Bukan untuk dikhatap, bukan untuk ditajwidkan. Qawlan saqila. Kamu kena sabar. Macam mana kamu nak sabar? Macam mana kamu nak dapat kekuatan untuk faham, untuk amal dan untuk sampaikan? Dengan apa? Bangun malam. Bangun malam. Boleh faham? Saya nak tanyalah, kita semua kan? Kita dah banyak belajar. Ada tak guru-guru yang bagi nasihat? Sama dia belajar Quran kan? Kena bangun malam. Sebab Quran ni satu benda yang sangat berat tanggungjawabnya. Ada guru-guru nasihat bangun malam? Tak ada. Yang guru nasihat apa dia? Apa dia? Apa dia? Mesti khatam. Betulkan bacaan. Tak ada guru Quran pun tak bangun malam. Allah kata bangun malam bukan setengah jam. Qumil laila illa qalila. Bangun semua malam kecuali sikit. Au nisfu ataupun separuh malam. Ataupun sepertiga. Tiga. Dua per tiga. Ataupun separuh. Ataupun satu per tiga. Ianya tinggal. Sebab itu salat malam ni bagi Nabi adalah wajib sepanjang hayat Sepanjang hayat Nabi. Lepas dalam surah Muzammil juga Allah sebut dah kepada kepada Nabi daripada awal lagi. Wasbir ala ma yaquluna. Ini surah Muzammil. Sabarlah atas apa yang mereka katakan. Hari pertama lagi Allah dah bagi warning pada Nabi, sabar. Sabar apa ni? Apa yang mereka akan kata kepada engkau. Hari pertama, betul tak? Hari pertama Nabi Isytihar dakwah, apa orang kafir kata? Apa orang kafir kata? Ha? Gila? Majnun? Sahir? Kan? Penipu? Pendusta? Hari ini Al-Amin. 40 tahun Al-Amin. Kan? Amanah, baik. Tiba-tiba cakap je Quran, gila bukan saya. Maka Allah kata apa? Sabar. Nampak tak? Bagaimana Allah betul betulkan mindset Nabi? Ingat, bila turun kurang jangan relax. Mesti ada orang maki kamu. Kewajipan kamu apa dah? Sabar. Dan wahjuruhum hajran jamilah. Dan kalau kamu tak tahan, kamu nak tinggalkan mereka, tinggal dengan cara yang jamilah. Jangan maki mereka. Tunjukkan akhlak yang baik. Boleh faham? Lepas itu, tu tunggu nak ayat apa pula? Mudassir. Ya ayuhul mudassir, qum. Wahai orang berselimut, bangun. Lepas buat apa? Fa anzir. Tak ada dah ikrar dah tak ada dah. Ikrar dah tak ada dah. Qum fa anzir. Bangun dan bagi. Hai keberapa berapa tu dakwah? Tahun ke-10 ke? Tahun ke-9. Hari pertama dakwah. Apa Allah nak betulkan? Quran ini bukan bukan benda kecil. Tugas besar kamu ialah faham, amal dan faanzir. Bagi peringatan. Dan pasti orang akan mengata dan macam-macam halangan. Senjata kamu ketika itu ialah sabar. Boleh? Kita dah lama tak buat kerja dakwah? Dah lama tak? Sudah, sudah lama. Ada orang Mekih. Belum. Orang lari ada tak? Kenapa lari? Dia boring. Kenapa dia boring? Yalah, kenapa dia give up? Mungkin ke memang betul? <laughs> Sebab itulah mula daripada situ nabi hanya menyampaikan apa kepada orang Mekah. Apa subjek dia? Quran je. Ini kekuatan sahabat. Kekuatan sahabat daripada penyembah berhala, daripada gembala kambing, daripada badui kencing dalam masjid akhirnya menjadi umat yang terbaik yang tak akan berulang sampai kiamat. Apa kekuatan mereka? Nabi mereka mendengar Al-Quran daripada mulut Nabi setiap hari. Quran, Quran, Quran. Dan mereka nampak contoh yang, yang Nabi tunjuk sama dengan apa yang Nabi baca. Sebab itu ramai terkesan dengan akhlak Nabi lebih daripada apa yang Nabi cakap. Betul? Saya nak tanyalah, ada tak subjek lain yang Nabi ajar pada orang-orang? orang uh, sahabat di Mekah sepanjang 13 tahun selain daripada al-Quran dia tak subjek lain matematik ke sains geografi ada ada ke tak ada tak ada tapi sahabat yang hanya dididik al-Quran berjaya tak mengurus dunia berjaya tak ada dalil -da ada dalil. Zaman Umar Ibn Khattab, Islam memerintah hampir dua per tiga dunia. Hang, hampir dua per tiga dunia. Maknanya negara yang terbaik ialah negara yang diperintah oleh Nabi dan para sahabat. Tapi subjek mereka hanya belajar berapa? Satu saja. Kita banyak tak subjek? masa sekolah rendah dulu berapa subjek? 10 10 sekolah menengah? 10, 12 10, 12 masa universiti? <coughs> ha? kurang kurang sikit campur-campur semua? 30. 30 dunia mana yang kita perintah? <coughs> dunia mana? tak ada kerja rumah pun tak perintah pun anak tiga orang pun tak tahu ke mana kan? betul tak? Anak pun kita tak boleh kontrol. Dengarkan dunia. ke kampung. Betul tak? Betul. Kadang-kadang kita tak tahu anak kita ke mana. Hala tujuan anak kita pun tak tahu. Tapi kita belajar 20-30 subjek. Sahabat hanya diajak oleh Nabi Quran je. Saya nak tekan kepada ni sebab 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 ramai orang belajar belajar agama macam-macam subjek yang belajar subjek yang bukan agama agama yang akademik itu tak payah cakap belah. Tapi yang belajar agama macam-macam subjek kan. Tapi tak ada kekuatan. Nak cakap kebenaran pun takut. 10 tahun takut. Kadang-kadang nak tegur isteri pun takut. Nak cakap pada anak pun takut. Nak cakap pada sahabat pun takut. Betul tak? Tak ada kekuatan. Ustaz seganlah. Ustaz takutlah. Tapi Nabi ada kekuatan tak? Masa tu kita ramai. Betul tak? Kumpulan kita ramai. Tapi Nabi hari pertama dakwah berapa orang? Berapa orang? Nabi seorang je lah. Nabi seorang ke? Nabi bermula dengan seorang. Ada NGO yang bersama Nabi ketiga itu. Ada dana. Ada kerajaan. Tak ada. Ada masjid. Ada tauliah. Ha? Ada? Tak ada. Semua tak ada. Kenapa Nabi boleh membina kekuatan yang sangat luar biasa? Tanpa ada masjid, tanpa ada dana, tanpa ada bermula seorang. Kenapa? Pernah tak kita terfikir? Kita buat kerja dakwahkan berbagai-bagai kelebihan. Ramai macam-macam NGO, betul tak? Tapi kita tak dapat kekuatan tu. Dan masa kita buat kerja dakwah dah melepasi 13 tahun. Betul? Mungkin dah 20 tahun. Tapi kenapa tak dapat kekuatan tu? Kenapa? Pernah tak berfikir? Jangan tunggu saya menjawab. Pernah tak berfikir? Saya nak tanya. Saya nak tanya, saya nak cabar. Siapa pernah berfikir? Kenapa Dambi dalam tempoh 13 tahun tanpa ada NGO, tanpa ada dana, tanpa ada masjid dan semua masyarakat kafir? Tiba-tiba Nabi dapat membina kekuatan yang sangat luar biasa. Kita dengan berbagai-bagai NGO, ramai penceramah, ramai pendakwah, banyak dana, masih belum ada kekuatan. Dan tempoh kita berdakwah pun dah lebih daripada 13 tahun. Mungkin lebih daripada 23 tahun. Pernah tak berfikir? Dan apa jawapannya? Apa dia? Mula daripada kanan. Ha, sebab itulah NGO kita, bila kita pergi mana-mana, kita akan buka minda dan kita akan gerak ke orang. Kalau setakat nak mendengar aja, sorry. Kalau setakat nak mendengar, nak tambah ilmu, nak tambah maklumat, tak bergerak apa-apa, tak ke mana? Betul tak? Betul. Okey, kenapa? Sebelum ini tak pernah berfikir kan? Okey, fikir sekarang dan apa jawapannya? Ha? Huh? Keyakinan. Tak yakin. Tak yakin pada apa? Keyakinan. Tak yakin pada apa? Jalan-jalan? Apa dia? Takut miskin. Takut miskin. Oh, bila kita buat kerja dakwah, kemungkinan kita akan jadi miskin. Banyak, banyak bajet pelajar ha? <laughs> Banyak bajet Nabi ada guna banyak bajet tak? Tidak. Ha? Tak ada? Bahkan Nabi adalah anak yatim. Betul tak? Anak yatim. Tak ada bajet. Nabi antara Nabi dengan kita, mana lebih miskin? Ha? Nabi lebih miskin? Nabi sebelum buat dakwah, lebih miskin daripada kita. Tapi Nabi tak takut miskin kita sebelum buat dakwah lebih kaya pada Nabi tapi takut miskin. Pelik tak? Apa problem kita? Dunia. Ha? Dunia masih tak. Ha? Dunia dunia. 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 Bila takut miskin, dunia. Betul? Sebab itulah sahabat tak takut miskin. Kenapa sahabat tak takut miskin? Sahabat tahu tak risiko bila dia beriman? Bukan setakat hilang pekerjaan. Tapi hilang? Hilang nyawa. Kenapa mereka berani? Kenapa mereka berani? Yakin? Ha? Ya, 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 Maknanya kalau mereka sebenar yang dunia kita milik kita sebenar milik siapa? Milik Allah. Dan kita buat kerja dakwah, kerja siapa? Kita buat kerja pemilik dunia, macam mana kita takut miskin? Lah? Kita buat kerja pemilik dunia, tapi takut hilang dunia. Pelik tak? Pelik tapi benar. Kenapa sahabat yakin? dengan janji Allah. Bila dia buat kerja dakwah, sebenarnya dia, dia hilang ke dia, dia dapat? Dapat apa? Dapat apa? Dapat dunia. Ha? Dapat dunia dini. ke? Kan kan muncakkan sahabat di perintah berhijrah. Bukan setakat hilang kerja, hilang tanah air, hilang harta, hilang rumah. Betul? Hmm. Tapi kenapa mereka buat juga? Sehingga sahabat pergi berhijrah ke Madinah. Bawa tak barang-barang? Kita kalau hijrah kerana bekerja, bawa semua tak barang? Bawa tak? Sebab tu berani berhijrah. Sebab satu bawa barang, yang kedua naik pangkat. Betul tak? Sebab tu bersemangat hijrah tu. Tapi bila sahabat diperintah berhijrah, bawa apa? Ada jaminan kerja di Madinah ada kenaikan pangkat? Tak ada. Kenapa mereka pergi? Orang kata cari penyakit kan? Ha, masuk Islam lagi. <tuk> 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 tak, benda ni kita kena buat kajian. Kalau tak, saya nak bagi tahu. Kalau tak, kita buat kerja dakwah macam kosong, kosong. Ha? 10 tahun, 20 tahun. Tengok, masyarakat kita semakin teruk. Betul tak? Semakin parah akhlak Dulu orang tua bunuh. Sekarang budak berbunuh. Kan? Ha? Dulu orang tua rogo, sekarang budak berogo. Sekarang dulu orang bunuh orang jahat, sekarang suami bunuh isteri. Isteri bunuh suami. Ha. Dera budak-budak atas. Sekarang biasa dah. Dera budak ambil gambar lagi viral. Teruk tak? Ada perasaan tak orang macam ni? Ha? Dera seksa Gambar viral. Orang ke binatang. Zaman jahilah ada juga anak akan bunuh. Tapi dia tak viral. <tuh> Tapi berjaya tak Nabi ubah? Dengan apa? Dengan Quran sedikit je. Jadi sahabat yakin dengan janji Allah, kalau mereka hilang dunia, mereka akan diganti dengan jauh lebih baik dengan dunia beribu kali ganda, jauh lebih bahagia, jauh lebih lazat, jauh lebih kekal. Kenapa susah nak tinggal benda yang kecil demi untuk dapat benda yang jauh lebih besar? Betul tak? Ha. Dari mana mereka dapat keyakinan? Mereka, mereka yakin pada janji Allah. Sampai tahap sanggup hilang semua. Dari mana mereka dapat keyakinan? Hah? Janji Allah dalam Quran. Janji Allah? Maksudnya apa? Quran masuk sebiji dalam hati mereka. Bila masuk Quran, mereka yakin dunia tak ada nilai. Aku dicipta oleh Allah untuk akhirat. Sebab itulah sahabat bila di Istiapara, mereka berebut tak nak pergi mati. Berebut tak? Budak-budak, orang tua, yang kaki tempang berebut nak pergi. Walaupun dia tahu bila dia pergi mati berpisah dengan suami, dengan isteri, berpisah dengan anak, tinggal dunia. Tapi kenapa mereka berani? Sebab mereka tahu mereka hilang yang kecil yang sementara mereka akan dapat yang besar. Kan kisah Hanzalah, biasa dengar tak? Hanzalah baru kahwin kan? Bila dia istilahkan perah, dia minta cuti untuk honeymoon daripada Nabi. Bila dia pergi berjihad? Setelah berapa tahun kahwin? Sehari kah? Besok dia pergi kan? Nah, ha, kalau entah hari, kita hari kedua kahwin, Ana ajak pergi berdakwah di kawasan Nawak Asli. Nak pergi tak? Bukan berjihad ni, bukan berjihad. Bukan berjihad, pergi berdakwah aja, balik semula dengan selamat. Ha? Oh, Ustaz, saya memang cuti dah diluluskan. Betul, sebab apa? Akhirat ni tak berapa masuk kan? Kenapa akhirat tak berapa masuk? Quran tak masuk. Nabi setiap hari, Quran pagi, petang, siang malam. Nabi pasak Al-Quran dalam hati para sahabat. Sehingga sahabat ni bila cerita surga dalam dalam Quran, mereka nampak betul-betul syurga depan tu. Umay bin Al-Hammam dalam peperangan Badar. Nabi kata apa? Dalam peperangan Badar, "Qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ar. Bangun kamu, badan bersegeralah kamu kepada syurga seluas langit dan bumi. Bila Nabi cakap ni, masa dalam peperangan jadi Umair seorang sahabat dia kata, "Ya Rasulullah, syurga seluas langit dan bumi? Nabi kata, na'am. Ya. Tengok, bila Nabi cakap, walaupun benda tak nampak, dia kata apa? Bakhin, bakhin. Bakhin, bakhin ini satu perkataan yang menakjubkan. Huh, hebatnya. Surga seluas langit dan bumi, dia pun tengah makan kurma. Tengah makan kurma tu. Dia kata, kalau aku habiskan kurma ni lambat ni. Lambat apa? Lambat apa? Lambat nak masuk syurga seluah langit dan bumi. Dia pun campak kurma. Padahal makan dalam beberapa minit dah. Tak lambat. Tengok keyakinan. Dia campak, terus pergi bejak, mati syahid. Orang mati syahid kita tahu kan, roh dia... kalau mati pukul 5, roh dia terus terbang ke? Oh, keyakinan sampai tahap itu. Ada seorang sahabat bila ditikam je terus keluar daripada mulut dia. Dia kata apa? First tu, Bila tengah berperang, musuh tikam dia, tikah yang membawa kepada matilah. Apa ucapan dia? First tu bi Kaabah. Aku telah berjaya demi Tuhan Kaabah. Orang kafir yang tikam dia terkejut. Ini jenis apa manusia ni? Kena tikam Mati Tiba-tiba dia kata apa Aku berjaya Pernah tak orang Tampak kita Kita kata Aku berjaya Pernah tak Pernah tak kita berda'ah Orang kata Macam-macam mati Alhamdulillah Aku berjaya Ataupun kita mati dia balik Nampak tak Beza tak Keyakinan para sahabat Dengan kita Sebab apa sebab dalam hati sahabat penuh dengan Al-Quran. Nabi pasak betul-betul, tadabur betul-betul, mereka faham betul-betul. Dan mereka jelmakan Al-Quran dalam bentuk akhlak dan kehidupan mereka. Jadi apa halangan bagi mereka tak ada apa. Sebab yang mereka nampak apa? Surga. Boleh faham? Sebab itulah Uh, sahabat ni bila buat kerja dakwah dia buat dia buat part-time ke full time? Ha? Huh? Kita nak gaji lima, katalah gaji 20000. Ada tak kerja part-time tapi gaji 20000? Part-time ada? Oh ni miskin entah ni. Hmm? Ada gaji uh, 50000 tapi kerja part-time ada? Tak ada. Kalau lima puluh ribu mesti full time. Kerja dakwah berapa gaji dia? Ha? Tidak ada nilai, tidak ada nilai. Takkanlah part time. Faham tak? Dan kalaulah Nabi dan sahabat-sahabat buat kerja dakwah di Mekah part time, jadi tak macam sekarang. Hah? kalau Nabi dan sahabat buat kerja dakwah, relax tak Abu Jahal? Ha? Okey, sekarang kita rehat. Sebab apa? Nabi sedang berehat. Betul? Ha, sebab itulah kerja kena full time. Kerja dakwah kena full time. Ustaz, macam mana saya nak makan? Ha, sudah. Macam mana saya nak makan? Ada tak orang buat kerja dah full time dan hasilnya mati kebuluran? Ada. Pernah dengar berita dalam akhbar. Ada seorang pendakwa bebas mati kebuluran. Ada. Tak ada. Yang bunuh diri siapa? Kadang-kadang orang ada kerja kan? Betul? Kadang-kadang pegawai? Betul? Kadang-kadang pegawai petronas bunuh isteri. Betul tak? Ada kerja kau tak pernah dengar pendakwah bebas bunuh diri mana apa tu kadang-kadang pendakwah bebas pun mewah kan ha nah, sebab itulah apa ni Allah sebut dalam Quran hasil kerja dakwah nabi ni hasil kerja dakwah nabi 13 tahun apa hasilnya apa hasilnya? Hmm? Ha, Allah sebut dalam surah Al-Hashru. Boleh buka, ada Quran. Surah Al-Hashru. Lupa. ayat 8 8 dan 9 ini produk-produk nabi ini setelah 13 tahun lebih surah al hashru ayat 8 dan 9 hukum surah 546 eh? ayat 8 ada, jumpa. Okey, produk pertama hasil kerja dakwah Nabi. Allah kata apa? Lil fuqara bagi orang-orang fakir. Subhanallah. Produk pertama Nabi orang kaya ke orang fakir? Orang fakir. Tapi apa sifat orang fakir ni? Ya Allah puji ni. Al muhajirin ya berhijrah. Yang berhijrah. Hijrah meninggalkan apa? Al-lazina ukhriju min diarihim. Yang mereka ini di diusir keluar daripada kampung mereka. Min diarihim wa dan amwalihim. Harta mereka. Apa maksud tu? Mereka diusir keluar daripada kampung dan harta mereka. Maksudnya apa? Dihalau. Mana tinggal kampung, tinggal rumah dan tiga harta. Sebab tu jadi fakir. Tapi fakir yang mana ni? Dia fakir sebab apa? Ha? Ha. Dia fakir sebab berdakwah. Dia fakir sebab dia beriman. Tak apa. Allah puji. Bukan masalah. Yang masalah fakir sebab menipu. Ha. Lepas tu Allah puji lagi. Apa sifat ni? Ini produk pertama Nabi. Apa dia? Ya bertaruna fadlan minallah. Mereka ni nak cari apa dalam hidup mereka? Fadlan anugerah daripada Allah. Waridwana dan reda Allah. Subhanallah. Fakir terpuji. Hidup mereka, matlamat mereka. Fadlullah dan reda'an. Lepas itu Allah, Allah puji, Allah kata apa? Ula'ika. Ula'ika wa yansurunallah dan mereka sentiasa menolong Allah dan apa mana menolong menolong Allah dan rasul ha menegakkan agama Allah full time ke part time full time yalah sampai kena hijrah mana ada part time betul Allah puji Allah kata apa ulaika humu Sadikun inilah orang beriman yang yang benar bukan cakap kosong. Inilah orang yang perbuatannya sama dengan ucapannya. Siapa ni? Yang sanggup tinggal harta tanah air demi nak tolong agama Allah. Bukan sanggup tinggal agama Allah untuk temboloknya. Ha. Damat lemak hidup mereka hanya Fadlullah dan Ridha Allah. Tapi kita banyak lagi tak matlamat hidup kita dunia. Banyak. Walaupun dah sehat, harta pun okey, cukup makan. Tapi masih ada lagi nak dunia, betul tak? Jadi layak tak kita jadi pendakwah? Kalau kita jadi pendakwah, Islam akan jadi kuat tak? Tak kan? Okey, ini produk pertama. Orang kaya ke orang fakir? Okey. Yang kedua. Produk kedua Nabi ayat 9. Wal lazina tabawwa'u ddar. Orang yang mendiami dar tu kota Madinah. Dan wal iman dan orang yang di Madinah beriman. Siapa ni? Hah? Orang Ansar. Yang ayat 8 siapa? Orang Muhajiri. Hah? Yang kedua beradak Nabi ialah orang Ansar di Madinah. Apa sifatnya? يحبون من هاجر اليهم. Mereka sangat cinta pada orang yang Muhajirin. Tengok sifat pertama orang Ansar yang Allah puji beda. Cinta pada saudara mereka walaupun miskin. Senang tak kita nak cinta pada saudara kita yang miskin? datang daripada luar, datang hijrah tempat kita dalam keadaan miskin dan kita kena bantu pula. Boleh tak kita cinta benda ni? Boleh ke tak boleh? boleh. Ataupun ai datang lagi. Ha? Satu sifat al-ansar. Yang kedua? Yang kedua apa dia? Ha? Wala yajiduna fi anfusih Haja Betul? Dalam hati mereka tidak ada keinginan. keinginan. Walaupun diri mereka miskin. Betul tak? Walaupun mereka sendiri fakir. Mana contoh kalau Nabi nak bagi harta rampasan? Mereka orang ansar ini perlukan juga tapi bila diberi pada orang muhajirin orang asal perasaannya apa tak ada masalah kami utamakan batu lepas tu Allah kata wayusirun ala anfusih mereka mengutamakan orang orang muhajirin walaupun mereka memerlukan pernah dengar satu kisah ada seorang yang miskin lapar Datang jumpa Rasulullah Jadi Nabi pun cari makanan dalam rumah dia Ada sembilan rumah Nabi kan Tak ada makanan Pada Nabi masa itu ketua Ketua negara Perdana, Perdana Menteri Tak ada Nabi pun offer pada sahabat Siapa nak jadikan orang uh, Yang lapar ni Sebagai tetamunya Orang asal kat tangan Saya ya Rasulullah dia pun miskin juga Dia pun bawa balik rumah dia Dia beritahu pada isteri dia Ini tetamu Rasulullah yang lapar Bagi dia apa makanan yang ada di rumah Isteri dia kata apa Di rumah kita tak ada makanan Kecuali makanan untuk anak ha, Tengok Sifat-sifat orang beriman Ya Allah puji Dan hasil daripada didikan Rasulullah Bila isteri dia kata tak ada makanan Kecuali makanan anak Apa kata suami kamu buat sesuatu supaya anak kamu tidur supaya anak kita tidur dan makanan anak bagi pada tetamu Mana dia utamakan tetamu walaupun mereka berhajat mereka hajat pada makanan makanan anak tapi dia utamakan tetamu sebab apa mereka cintakan orang muhajirin. ha. jadi besok dia pergi jumpa Rasulullah, Rasulullah kata, kamu buat sekian-sekian semalam. Allah turun ayat ni memuji kamu. Allah kata apa di hujung ayat tu? Ha? Wa man Siapa yang mengkang menahan dirinya daripada bakhil. Dia kedekut. Ai ni untuk anak aku tapi dia lawan juga dia kontrol sifat kedekut dia dia bagi pada orang maka Allah kata inilah orang yang muflihun siapa yang mengiktiraf orang ini berjaya Allah ini produk yang Nabi hasilkan setelah 23 tahun Nabi berdakwah ada tak ciri-ciri dua golongan ni di kalangan kita ada Ha? CP CP. je. Bila nak tengah-tengah? Okey. Dan dan sampai tahap ni. Sampai tahap orang miskin di zaman Rasulullah bila Nabi miskin. Bila Nabi setiap perang apa sikap sahabat yang miskin ni? Nabi Isyaf perang ni. Mereka terus jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, tolonglah bawa kami untuk pergi berjihad. Kami nak mati syahid. Orang miskin. Tapi berebut untuk mati syahid. Nabi kata apa? Nabi kata, aku tak ada kenderaan nak bawa kamu untuk pergi berjihad. Aku tak ada kenderaan. Bila Nabi kata tak ada kenderaan dan mereka tak boleh pergi disebabkan kemiskinan, apa berlaku pada orang miskin ini? Siapa tahu? Apa ha, siapa tu? Tak tahu. Apa dia? Menangis. Kenapa menangis? Sedih. Tak boleh pergi? Terlepas surga menangis. Walaupun terpaksa hilang dunia. Tengok orang miskin. Walaupun bukan tamak nak harta tapi tamak nak surga. Hebat tak didikan Nabi? Kita ada orang miskin, jumpa-jumpa orang miskin, ustaz. Ada peluang tak saya nak pergi berjihad? Oh, minta maaf pak cik, saya pun tak pergi lagi, kan? Tak ada orang miskin kita Mungkin setakat nak pergi berjihad, solat pun ramai, tak solat Kan? Betul tak? Jadi di mana dakwah kita kepada orang miskin? Di mana dakwah kita kepada orang miskin? Dakwah Nabi sampai pada semua tak? Sampai pada semua tak? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Semua sampai. Orang kaya sampai macam Abu Bakar, macam Osman, orang miskin pun sampai macam Bilal. Amma biasa, orang miskin sampai. Kita dakwah kita sampai pada siapa? Hah? Kadang-kadang orang di masjid orang yang datang kelas. Betul? Pelajar universiti. Tapi orang miskin di sana sampai. Sampai kita. Tak? tak sampai. Kenapa tak sampai? Kita kata kita sunnah. Sunnah Nabi beda. Rahmatan. Kenapa tak sampai? ustaz ni kerja ustaz ni bukan kerja saya. Boleh. Uh, nampak tak mesej yang saya nak sampaikan? Sebab itulah uh, saya nak tanya ayat yang saya cerita tadi orang miskin hasil didikan Nabi dia tak tamak pasal harta dia tak meminta-minta walaupun miskin maka Allah puji la yasaluna annas ilhafa. Orang miskin di zaman Nabi tak ada yang meminta-minta, tak ada. Tapi yang ada meminta untuk mati hebat didikan Nabi. Dan bila tak ada mereka menangis sebab rasa rugi tak dapat berjihad. Ayat apa surah apa? Cerita ni. Surah apa? Ayat apa? Pasal apa tak tahu? Kenapa tak tahu? Pernah khatam Quran kan? Tak pernah. Tak pernah sekali pun. Tak khatam 30 juz. Okey, ada alasan tak jumpa sebab tak khatam. Siapa yang pernah khatam? Khatam tak apa. Pernah khatamlah. Kalau pernah khatam, mesti jumpa ayat ni. Ayat berapa? Tak apa. Tak apa. Tapi kalau saya tanya yang hafal pun tak tahu juga. Ah, ha, kita jumpa tapi kita tak tahu ayat mana sebab kita tak faham. Rasa tak rugi tu. Allah nak cerita ini sifat orang yang terpuji. Walaupun dia miskin tapi bila tak dapat berjihad dia menangis. Allah nak cerita kamu bukan miskin tapi tak ada cita-cita nak berjihad. Kenapa? Kata dah belajar. Betul tak? Betul tak? Apa yang saya cakap berak ke? Nak eh, Allah cakap pada Nabi Quran ni berak hari ke berapa? Hari pertama. hari pertama lagi. Kita rasa Quran berak bila? Hari inilah. lah. Hari ni baru rasa berak kan? Betul? Sebelum ni rasa? Rengar saja sampai tertidur tengah baca kan? Ha, tengok cara kita terima Quran dengan cara Nabi dah sambat terima Quran sangat berbeza. Sebab tu Quran yang dibawa oleh Nabi mengubah manusia. Okey, saya nak begitu. Ayat tu ialah tulis ya surah At-Taubah ayat 92. Surah At-Taubah ayat 92. Cuba buka sekarang. Cuba buka dan tengok makna. Betul tak? Surah At-Tawbah ayat 92. Betul ke? Tengok mak mana dia baca, baca baca terjemahan dia. Betul maksud dia. Boleh faham? Menangis bukan sebab tak ada harta. Bukan sebab lapar tapi sebab Subhanallah. Macam mana ada orang miskin, orang kaya pun tak ada sifat macam kan? Ha? Tapi kelas agama ada, kan? Center-center semakin banyak. Tapi sifat yang Allah sebut tu macam belum ada. Okey. Ha. Dan sebab itulah, kau uh, utama kita, NGO kita apa dah? Tak Al-Quran. Saya cukup yakin bila kita baca sirah Nabi, saya cukup yakin. Selagi mana kita tak ada buat Al-Quran satu persatu, kita tak akan buat kerja dakwah dengan cara yang betul dan kita tak akan ada kekuatan. Kita nak kekuatan nak mengubah diri kita pun tak ada, jauh sekali kekuatan nak mengubah orang. Kadang-kadang berubah dari segi image, tapi kekuatan dalaman tak ada. Betul tak? Bila kita lemah, kita akan buat apa? Bila kita lemah, kita akan cari seribu alasan. Saya tak boleh, saya macam-macam alasan. Saya nak tanya, halangan yang Nabi dan sahabat hadapi... ...bila buat kerja dakwah dengan halangan kita hadapi mana lebih besar dan hebat? Hah? Tapi Nabi dan sahabat selalu tak beralasan. Hah? Tak dengar? Ya? Tapi kita ada banyak tak seribu alasan? Seribu ke dua ribu? Kadang-kadang ha? belum buat dah beralasan. Ustaz saya, saya belum cukup ilmu. Ha. Apa dia? Tak kuasai? Bahasa Siapa kata nak buat kerja dah wajib kuasai bahasa Ada dalil tak? orang tanya kelantung je dia dia pun bukan tahu asarap pun <laughs> dah ada tak ayat-ayat yang kita faham Nabi suruh sampaikan apa yang kita faham yang kita tak kerti bahasa Arab yang kita tak faham jangan cari penyakit kita sampaikan yang kita faham tiba-tiba pak cik tanya ayat lain minta maaf saya sampaikan yang saya faham Pakcik tu kata, kalau tak faham semua, jangan cakap. Tak, tak. Nabi suruh cakap. Walaupun satu ayat, saya ikut Nabi. Sebab saya mengaku umat Nabi Muhammad. Saya kena sampaikan. Boleh faham? Habis. Tak kira atas nama perkir. Sekadar penuh. Kalau tak, tak ada buat Al-Quran, tak mungkin dia buat dakwah. Berubah hanya dengan satu ayat. Betul tak? Beruat dosi. Sekali dengar ayat Quran dia mengubah keluarga. Hasil kerja siapa? Seorang. Okey. Jadi uh, jangan buat alasan. Saya tak boleh mengajar di masjid sebab Nabi tak pernah mengajar di masjid 13 tahun. Tapi Nabi berdakwah, mesej sampai pada semua tak orang Mekah. Betul? Betul? Sebab itulah uh, NGO kita pergi dakwah di mana? Tempat yang tak perlu tauliah. Saya nak tanya. Berdakwah di tempat yang perlu tauliah dengan berdakwah di tempat yang tak perlu tauliah. Mana lebih besar peluangnya? Mana lebih ramai madu'unya? Mana lebih memerlukan dakwah? Tapi kita buat alasan. Ustaz saya tidak tahu dia. Betul ke? Ataupun sengaja beralasan. Betul? Betul ke tak? Ha? Nabi berdakwah pada siapa yang pertama? Isteri. Isteri. Yang kedua? Sahabat baik. Eh takkan nak dakwah sahabat baik kena ada tauliah? Kenapa kamu tak pernah cakap pasal agama? Saya belum ada tauliah. Kamu lepas sekarang tindakan tauliah. Tak ada kan? Tak ada kita bila kita tak berdakwah sebab tak ada tauliah sebenarnya kita lebih takut pada peraturan manusia ataupun lebih takut pada Allah nampak tak akidah kita ada masalah tak takut orang kata tapi kita tak takut tak menyampaikan boleh macam entah boleh tak jadi pendakwah pendakwah tak mesti jadi ulama kan satu ayat dah boleh jadi pendakwah boleh tak? Kenapa selu? Just sebab tu, saya tak payah tanya. Dah. Sebab tu jin bila dia dengar ayat daripada Quran, jin yang kafir. Bila dengar ayat Quran daripada Nabi, terus dia pergi berdakwah. Dia tanya tak Rasulullah lepas dia dengar. Ya Rasulullah, boleh tak aku pergi berdakwah? Dia tanya tak Rasulullah. Dia tanya, "Walaupun sekali je dengar." Betul. Betul. Kalau tak betul, kenapa Allah rakam? Bukan ulama orang biasa datang daripada kota yang jauh pergi dia berdakwah. Ulama kata apa? Dia berdakwah masa hidup dan selepas mati dia berdakwah. Dalam surah Yasin. Ha? Jaya tak dakwah dia? Ha? Berjaya apa? Semua tak beriman. Ha? Allah kata apa lepas dia dibunuh? Wakil wakilah khulul jannah masuk syurga oh kita kita berdakwah pun tak kena bunuh pun tak ada sebab itulah ciri-ciri dakwah yang nabi buat kita cuba nak ikut pertama saya kata apa tadi buang semua dunia jadi setiap hari dia dengar daripada mulut Nabi dan dunia mudah saja nak berhijrah sebab dalam hati mereka ada juga Quran tapi benda lain pun masuk juga kan Quran masuk sekali seminggu jadi dalam seminggu kita banyak fikir pasal akhirat ke fikir pasal dunia? Dunia. Adik. Mana lebih baik? Tak. Dunia pasal dunia mana kita secara tak -setah langsung mengatakan tapi kita baca tak ayat. Wal akhiratu khairun akhirat lebih baik dan lebih kekal. Kita baca tak? Tapi amalan kita sama tak dengan apa yang kita baca? Ha? Huh? Okey. Jadi sebab itulah NGO kita trust dia tak ada buat Al-Quran. Yang kedua, dakwah full time. Kita tak ada kerja part time tak ada. Sebab tu kita staff kita ada 22 staff full time. Nak buat kerja dakwah jangan hujung minggu. Jangan hujung bulan. Jangan setelah pencet. Itu bukan kerja dakwah itu. Kerja part time. Lepas tu kita ambil staf kita full time. Ada yang kerja guru, jawatan tetap, berhenti full time. Sebab apa? Dia faham dia tak ada buat Al-Quran. Berhenti gaji RM5,000. Allah kata, man أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَنْ دَعَى Siapa lagi yang lebih baik daripada orang yang mengajak manusia? Siapa lagi? Allah cabar kita. Kita nak jawab apa? Siapa lebih baik? Kita nak jawab apa? Tak ada. Yang paling baik ialah yang mengajak manusia kepada Allah. Paling baik. Kalau betul kita kata tidak ada yang lebih baik. Buatlah kerja da'u full time. Oh, Ustaz, saya nak makan apa? Betul tak? Ha. Ada tak Nabi dan para sahabat, sahabat-sahabat Nabi, bila mereka buat kerja full time, mati kebuluran. Ada? Ada. Tak ada. Di di Masjid Nabi ada ahli suffah. Ahli suffah ni orang miskin, tak ada rumah. Ha. Tapi tak ada satu pun mati kebuluran. Bahkan menangis sebab apa? Sebab lapar ke sebab tak boleh pergi berjihad. Oh, luar biasa ya? Jadi siapa nak buat kerja dawah kita offer full time. Kalau kerja part time ni kurang berkesanlah kan? Kemudian kita target yang mana ni? Yang tak ada halangan. Iaitu kita lebih kepada asnaf. Kita cari asnaf. Asnaf ni tak banyak kerena. Dia tak banyak soal. Dia bukan setakat sunnah dia tak tahu, bina apa ah dia tak tahu. Solat pun tak. Jadi bila kita berdakwah pada dia, tak ada masalah. Tapi kalau kita dakwah pada orang yang dah ada basic agama, basic agama pula yang bukan, kita habis masa bergaduh saja kan? Lepas itu, sakit hati. Kan? Lepas itu, kita dengan dia dua kali lima. Sama kutuk mengutuk. Betul tak? Buat masa tak kita duduk, duduk berdebat buat menjawab kan? Tapi kalau kita dakwah pada asnaf, dia tak akan berdebat lah. Mereka tak ada ilmu pun. Ha, terima. Pakcik nak belajar, nak belajar solat. Kita ajar solat. Pakcik nak mengajar, nak belajar wuduk. Ajar. Pakcik tak tahu baca Quran, ajar ikhra'at. Tak ada bergaduh, tak ada bergaduh. Dan kita cari guru, kita bayar elang, mengajar asnah ni. Satu Malaysia dah ada lebih kurang seribu asnah yang kita ajar secara istiqamah. Lebih kurang dah setahun lebih. Dan kita ada lebih kurang tujuh puluh guru yang kita tajar, kita bayar elang. Ada yang full time, ada yang part time. Kebanyakan guru, 85% daripada pelajar terdebur. Kita terdebur Al-Quran dan kita didik pelajar tu menjadi pendakwa. Lebih mudah. Sebab apa? Bila orang faham Quran, dia akan mudah je buat kerja. Dan kita baru balik daripada manjung. kan Kita pergi sebab apa? Ada asnah nak mengaji. Dan ada guru daripada pelajar terdebur nak volunteer. Tiga orang kita pergi nak cari satu tempat untuk sewa buat buka kelas untuk asnaf. Guru dah ada asnaf, pelajar pun ada. Tak bergaduh, tak bergaduh dengan orang. Betul tak? Dan kita buat kelas secara istiqamah. Dan mana-mana asnaf yang istiqamah belajar, target kita asnaf ni akhirnya tak ada buat al-Quran. Target kita asnaf ni akhirnya jadi pendakwa. Kalau tak mak bapak anak. Batu motor kita beda melahirkan doa menyebarkan baru insya-Allah Islam berkembang. Tapi kalau setakat mengajar aja dah berapa lama mengajar? 5 tahun, 10 tahun, seorang pelajar pun tak jadi pendakwah. Betul? Kadang-kadang kita kata, "Jom ikut saya berdakwah." Kamu dah belajar lama kan? Dah. Kitab Sahih Bukhari dah dua kali khatam dah. Jom ikut saya. Oh, Ustaz, saya ada dua lagi kitab Sunan Sita belum habis. Orang miskin ramai tak yang menunggu-nunggu ilmu kamu. Betul tak? Betul. Mungkin apa ni Ustaz Dayang ke Ustaz Sofia boleh cerita apa yang dia buat di Sempurna Sabah. Ha. Kita bukan buat kelas agama saja, kita bagi bantuan. Buat jambatan, buat rumah yang projek terbaru dia minta buat uh, jalan minta bajet daripada kita, kita bagi. Sebab apa? Bantuan projek itu laluan untuk kita mendidik mereka. Bila kita bagi apa-apa keperluan yang betul-betul mereka perlu, kita nak ajar mereka, mudah mereka terima. Sebab itulah kita lebih dikenali orang nak kata W ke apa ke, kadang-kadang orang susah, orang tak peduli sangat. Sebab apa? Orang nampak apa yang kita buat dulu. Eh, ini dah banyak bantu kita ni. Apa buat rumah, buat jambatan, buat jalan raya dan kita tak sentuh benda-benda yang khilafiah ni yang menyebabkan bergaduh tak habis-habis. Hilang masa, rugi masa, rugi tenaga, betul. Masyarakat mesej dakwah tak sampai pada dia. Sebab apa? Kita dok sibuk. Betul tak? Okey. Dan kita juga ada tempat kita buka cawangan ada tempat ada NGO kita tak buka cawangan kita kerjasama dengan NGO kita bagi bantuan pada dia. macam contoh di sandakan dah ada NGO ke ke NGO kamu silakan tapi kita bagi dana kita bagi elong pada guru tak ada masalah kita bukan nak nama ha kita tak nak nama kita nak dakwah jalan kita nak dakwah sampai pada orang yang paling memeluka, itu asnah. Asnah yang paling mudah menerima. Jangan buat alasan orang tu tak nak dengar. Ada seribu lagi yang nak dengar. Pergilah cari. Betul tak? Kadang-kadang asnah tu daripada saudara mara kita kan. Bagi tahu kita, "Ustaz, saya orang Kuala Lipis. Ada saudara saya miskin. Boleh Ustaz? Ustaz hantar wakil pergi ziarah." Saudara saya ni miskin, nak belajar. Boleh tak ustaz cari guru? Bagi tahu kita. Sebab kita dah hampir ziarah seluruh negeri di semenanjung dan Sabah. Semua tempat yang ada pelajar terdebor, kita pergi cari, kita gerakkan dia, cari ada asnah sekitar itu dan tawarkan kelas. Bila mereka nak belajar, cari guru sama ada pelajar terdebor sendiri ataupun kalau tak mampu cari guru yang lain. Alhamdulillah sekarang dah ada lebih kurang 1000 lebih asnah yang belajar. Dan mana-mana asnah yang betul-betul miskin. Suami lumpuh ke tak boleh bekerja ke, kita bagi bantuan tetap bulanan. Supaya apa? Supaya mereka fokus pada belajar. Ilmu. Ilmu ni kalau tak ada tak akan selesai masalah. Bagilah bantuan bulanan tapi kalau tak ada ilmu, dia tak akan selesai masalah. Betul tak? Tapi bila kita bagi ilmu satu masa dia tak meminta dah. Dia tak akan meminta. Bila dia faham dia akan cari Tuhan. Dia akan bergantung kepada Tuhan. Dia akan berusaha. Ilmu akan membentukkan dia. Jadi kita tawarkan kerjasama dengan pihak ikhwah sahabat di sini. Kalau nak buat kerja dakwah, sebenarnya ruang dakwah tu luas. Saya bagi contoh, cari asnaf. Satu, okay, kalau tak ada asnah. Tak orang kata di Labuan tak ada asnah. Semua kaya, kan? Betul. Syekh saya pergi kampung air tadi nampak macam kampung air. Tapi ada kereta apa? Mini Cooper. Cooper? <laughs> Hah? Saya tak pakai Mini Cooper. Kampung air. Eh, dia kata ni bukan asnam ni. Mazda kan? Mazda. Ha. Lepas itu, satu rumah tu ada tiga biji ekor. Saya tak tahu ada asnah tu pun tak. Tapi yang saya pergi tadi buka buka asnah. Buka asnah pun walaupun rumah atas air. Ha. Asnah, kan? Ha? cari. Kalau ada pergi jarak. perlu bantuan, perlu dana, insya-Allah dengan izin Allah bagi tahu. Kita boleh bagi setakat kita mampu. Kalau mereka nak belajar, cari guru. Dan guru tu kita bagi elaf. Okey. Yang kedua, Katalah tak ada asna. Cari remaja-remaja ni anak-anak muda ni. Ha? Anak muda, anak ustaz Zam, anak abang, abang apa? Hamid. Abang Hamid kan. Ni orang muda. Ho. Oh. Sebab tu Nabi bila target dakwah, target utama Nabi siapa? Orang muda. Ustaz Zam pun muda lagi. Ustaz Aziz pun muda lagi kan. Contoh kita buat seminggu sekali ke Ha, buat macam ni kumpul orang muda. Didik mereka, bagi faham Quran. Gerakkan mereka untuk dakwah. Siapa? Kawan mereka. Ada kawan kan? Ada. Ada kawan? Ada. Bekerja, ada tak kawan sepejabat? Tarik, sorak, sorak, sorak. Bila dah tertarik, kumpul sini sekali seminggu buat usrah. Tak ada senter tak apa. Sewa. Dua jam ke, satu hari ke, berkumpul kat sini. Kan? Sekali seminggu. Luas tak ruang dakwah sebenarnya? Eh, Nabi didik sahabat 13 tahun di Mekah di mana? Bukan di Beta. Ha? Di mana? Rumah Al-Arqam. Al-Arqam. Rumah kecil, terpencil. Tapi daripada situlah keluar Abu Bakar. Keluar Osman. Keluar Bilal. Keluar Ammar. Daripada rumah Al-Arqam. Apa alasan kita lagi? Apa alasan kita? Tengok sekarang kita boleh berkumpul tak? Boleh. Jangan buat alasan. Betul? Jadi, kerjasama. Macam saya baca ayat semalam. Orang beriman lelaki dan perempuan. Ba'aduho. Kita semua ni, saya daripada Semenanjung. Saudara daripada Labuan, kita adalah bersaudara. Dan bersaudara, yang kedua bekerjasama. Bekerjasama dalam apa? Ya'muru Nabil Ma'ruf apa yang nak Apa yang kami kurang, bantu kami. Apa yang kami ada kelebihan, kami bantu. Boleh? InsyaAllah, Ustaz Aziz. InsyaAllah. Kita bekerjasama untuk apa? Ya bertahuna fadlam min Allah wa ridwana. Dan, wa yang suruhun Allah, itu je matlamat kita. Tak ada kepentingan apa-apa. Dan percayalah. Allah kata apa? Intan surullah yang surka. Kadang-kadang orang tanya, ni dapat dana daripada mana? Saya malu nak jawab. Sebab apa? Saya ada dengar satu ceramah daripada Ustaz... ...Abdul, Qawir, Abdul Qadir Jawas. Dia kata, mana-mana NGO yang suka meminta-minta derma... ...alasan untuk buat kerja dakwah. Dia kata, ini bukan cara Nabi, bukan sunnah Nabi. Ha? Bila dia minta dana untuk buat kerja dakwah, apa maksudnya? Dia akan buat kerja dakwah bila ada, dana. ada dana. Allah syarat tak buat kerja dakwah bila ada dana? Tak. tak. Ya Allah kata apa? Intan surullah. Kalau betul kamu ikhlas menolong agama Allah, siapa yang bagi dana? Allah. Yang surkumullah. Allah akan tolong. Tapi kita tak percaya Allah tolong. Sebab apa? Sebab kita tak buat kerja dakwah ikut cara yang betul. Jadi kita tak pernah minta dana tapi yang surkum Allah, Allah bantu. Allah bantu. Okey. Boleh ha? Huh? Batilah saya sangat gembira bila dapat datang ke sini. Walaupun tujuannya asalnya lain. Tapi saya rasa ini infaknya lagi besar, lagi berkesan. Yaitu apa? kita berbincang, kita bekerjasama bagaimana nak gerakkan dakwah, bagaimana nak memenuhi ruang-ruang yang masih banyak lagi lompong. Kan? InsyaAllah. Dengan cara ini, insyaAllah kita akan buat yang lebih baik daripada yang sebelum. InsyaAllah. Okey, saya rasa cukup setakat tu. Mungkin boleh pihak daripada wakil daripada sini. Boleh bagi apa-apa a -apa. ah. ke okay, antara bila kita jumpa asna antaranya kita mesti sampai ke tasirah ke ilmu tak ada kita bagi barang tinggal bukan bukan sebab kita tahu kalau kita bagi barang kita tinggal kita menambahkan masalah dia apa masalahnya? Dia akan menjadi orang yang sentiasa meminta. Kita menjadikan dia sentiasa bergantung pada orang. Besar tak masalah manusia bila bergantung pada manusia? Besar. Sebab itulah kita akan bagi tazkira dan kita akan bagi buku. Ini antara bahan dakwah kita lah. Kita keluarkan sendiri. Uh, pertama, kepentingan tadi buat akurah. Kita nak betulkan mindset masyarakat kita ya. Bila baca Quran nak khatam Bila baca Quran nak pahala Sebab tu tak mengubah apa-apa 30 kali khatam Yang mengupak-mengupak juga Yang dengki-dengki juga ha. Kepentingan tak ada buat quran Zikir pagi petang Ramai juga Yang tak sunnah Tak amal zikir pagi petang Yang sunnah pun Ramai juga tak amalkan zikir pagi petang Ini sunnah Nabi Betul? Siapa dah baca zikir pagi hari ni? Kadang-kadang kita sendiri pun tak ada kekuatan. Hubungan kita dengan Allah tak kuat. Sebab kita tak menjadi orang Al-lazina yazkurun Allah Qiyaman Wa qu'udan Wa ala junubih. Okey, ini doa 72 doa, doa dan zikir harian Nabi mengajar kita Zikir itu adalah Ciri-ciri orang beriman Sentiasa berzikir Lidah kita kena basah dengan zikir tapi macam mana kita nak basah ni kita dengan zikir kalau kita tak tahu zikir Nabi? Kalau kita tak hafal. Jadi saya permudahkan saya kumpul ni. Zikir harian apa dia? Start bangun tidur, baca doa. Ha? Masuk bilik air, baca doa. Keluar bilik air, baca doa. Pakai baju, baca doa. Hari ni semua pakai baju kan? Lepas pakai baju, baca doa tak? Baca doa tak? Dah berapa tahun pakai baju? Ha? 27 tahun. Setiap hari berapa kali tukar baju? Nabi kata apa? Siapa baca doa selepas pakai baju, diampukan dosanya yang kecil, yang dulu dah akan datang. Rugi tak? Rugi tak tak baca? Kenapa tak baca? Anda sunnah ke bida? Ha? Bila nak keluar masuk rumah, doa. Bila naik kenderaan, doa. Bila musafir, doa lain. Ini musafir doa naik, baca baca doa naik kenderaan juga tak? Musafir lain. Bila hujan, baca doa. Bila petir, baca doa. Bila orang buat kebenaran pada kita, baca doa. Bila orang bagi makan, baca doa. Bila bersih, baca doa. Bila naik jalan tinggi, baca doa. Bila naik jalan menurut, baca doa. Semua keadaan ada doa. Ustaz, tebas sangat buku. Sekarang saya nipiskan. Ustaz mahal sangat Empat ringgit setengah Mana lebih bernilai Yang ini dengan telefon Dua-dua ha? Dua, dua. ha, Tak nak mengaku tu eh? Sebab tu lah Nabi Nabi jumpa Mu'az bin Jabal Nabi kata apa Ini uhibbuka fila Mu'ah bin aku sangat cinta pada kamu kerana Allah Oh Mu'ah bin Jabal seronok Seronok apa dia? Yang cinta dia siapa? Bila Rasulullah cinta pada Muas, Mana siapa lagi cinta pada Muas? Allah Allah akan cinta apa yang Nabi? Dan Nabi jelmakan cinta Nabi kepada Muas Dengan apa? Aku sangat cinta pada kamu Kerana Allah Maka Setiap kali lepas salat Jangan lupa zikir ni Nabi jelmakan cinta pada sahabat Dengan bagi sesuatu yang mendekatkan sahabat Kepada Allah Itulah cinta Nabi bagi apa? Doa Apa dia doa tu? Doa yang Allah dan Nabi bagi pada Mu'ad bin Apa doa tu? Apa doa itu? Allah mabariklana فيما رزقتنا حفظ أنت وحفظ وحفظ دعاء ما كان حفظ دعاء ماذا بدي menunjukkan makan lebih penting daripada Nabi kata Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa usni itulah cinta seorang mukmin kepada mukmin dia akan bagi benda yang menyebabkan orang tu Selalu ingat pada Allah Itulah cinta Kadang-kadang kita cinta pada orang Kita bagi barang Dengan sebab barang tu dia semakin lalai pada Allah Itu bukan cinta Itu cinta palsu ha? Lepas bila kita sayang pada isteri Bagi doakan bagi cincin Ataupun barang cemas Betul kan ni? Apa dah isteri dia? Jadi saya cinta pada semua. Saya cinta pada semua. Saya bagi doa ni. Semua kena bayar sikit je. Bagi. Ini insya Allah. Saya akan tinggal pada pihak kat sini. Saya akan tinggal percuma. Ada 25 peskak. Ada 50. 50 set. Okey, ya, ini yang buku yang ketiga. Kita ada lapan buku semua. Okey. Kadang-kadang kita solat tapi solat kita tak khusyuk. Antara sebab solat kita tak sama dengan cara solat Nabi. Nabi kata sallu kama raaitumuni susalli. Bila kita jumpa Asna, kita bagi buku ni. Sebelum buku ni Hanif, kenapa anda wajib solat? Saya buat dalam bentuk soal jawab dan gali Kenapa kena solat? Apa benda solat? Kalau tak solat, apa hukum? Bila dia rasa solat penting, kita suruh baca buku ni. Cara solat Nabi dengan bergambar. Kemudian, kadang-kadang musibah orang miskin. Orang miskin ada masalah kan? Musibah. Bagi orang beriman, musibah adalah nikmat. Bila Allah bagi musibah Tanda apa? Sayang. Allah sayang pada kita Allah nak kita cari dia Allah nak kita mengadu pada dia Allah nak kita dekat Jadi baca buku ni pada mereka Supaya mereka rasa musibah tu sebenar Tanda Allah sayang Berapa ramai yang sebab musibah Dia memberontak Dia boleh menjadi syirik pada Allah kan? Ini panduan salah orang sakit Kadang-kadang kita berbicara Asnaf, stroke Langsung tak salah Kenapa susah Ini Panduan orang uh, Panduan salah untuk orang sakit Berkembang Ini matlamat hidup Benda yang pada asal Kenapa kita dicipta untuk apa Saya buat dalam bentuk soal jawab Kita ada semua Satu, dua, tiga, empat Lima, enam, tujuh, lapan ha? Kita tinggal pada pihak perki mutu Tujuan dakwah lah Ha? 50 set jadi kalau siapa nak beli Boleh beli melalui Shopee on. Gulab online yeah. Beli melalui Shopee Harga Satu ni Empat ringgit setengah saja. Kita pergi Dakwah lah tu Kita jumpa sahabat Hadiah ke buku siapa solat Nabi Kita cakap tak dengar lah ha. Kita nak cerita pada sahabat kita Atau keluarga kita Pentingnya tak ada buah Tapi tak mana cakap Bagi buku Hadiah Betul tak? Itu pun dakwah dakwah ni boleh pelbagai cara bukan setakat ceramah bukan setakat terserah Okey? Okey, saya rasa cukup setakat ni ya, insyaAllah uh, jadi, sekarang ni kita minta pihak kita lah, lah. tak buat live kita minta pihak uh, Ustaz Aziz dan juga siapa-siapalah nak bagi pandangan cadangan nak apa-apalah uh, yang membawa kepada kebaikan dakwah dan kekuatan Islam silakan Okey, cukup setakat ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.